Gimana penukar? Sebagai kenyataan besar. Oh, spek coy. Gile. Wah, besar bentuknya. Wis. Lumayan, guys. Besar ini. Gambus guys, umblok ya.
Strike guys, strike coy. Wah, mantap. Babon eh. Yes. And mayan. Sedang lah. Yes. Kenapa? Kenapa lah? Mayan. Strike taros beliau nanti. Kada dapat. Mayan. Ah, anak lapas tuh. Ya,